Assalamualaikum, hari ini saya akan tunjukkan pembaharuan ataupun merepair semula mainan-mainan yang lama, yang dah rosak. Contoh macam ni. Ini saya ambil daripada mainan yang tangkap ikan tu. Mainan dia dah tak boleh pakai. Kita hanya cuma ambil IC dia ataupun chip pemprogram dia. Okay, kalau boleh nampak macam ni. Kurang jelas. Okay. Ini kita baru siap dalam 50%. Nanti kita akan gam atas dia ni, buat swiss dia dan kita cat. Okay. Ni saya pakai bateri 1.5 pembaharuan mainan. Kita ambil dia punya chip warna hijau ni tadi, kita repair yang mana rosak dan dia akan jadi macam ni. Okey, dia akan jadi macam tu. Ni untuk lagu kanak-kanak. Kita akan buat untuk kanak-kanak lah. Okey, ini dia yang kita ambil daripada mainan. So, kalau kat rumah tu ada mainan yang rosak ke, yang tak boleh pakai ke, jangan buang terus. Mungkin akan ada benda yang boleh kita buat daripada mainan tu, mungkin berfaedah. Kalau main satu-satu mainan tu, kalau dia rosak, dia tak semua rosak. Dia mungkin, kalau kata kontrol, okey, mungkin dia punya chip controller rosak ataupun remote dia rosak. Kalau macam tu, kalau rosak yang dah tak boleh repair, kita cuba tengok motor dia ataupun enjin atau kontrol tu boleh berfungsi atau tak. Okay, ni saya dah simpan beberapa motor yang saya ambil daripada kereta kontrol yang rosak. Walaupun mainan tu rosak, dia tidak 100% rosak. Okey. Ini motor dia. Ni saya ambil daripada kereta kontrol. Ini saya ambil daripada senapang mainan. Ini function dia untuk bagi dia getaran lah. Okay. Ini lagi. Dan ini motor ni saiz kecil, saya ambil daripada kipas yang kita cucuk dekat telefon tu. Okay, itu contoh barang yang saya ambil daripada mainan-mainan yang rosak. Saya ada lagi video, kalau nak tengok video saya repair barang-barang ni, buat barang-barang baru, sila tengok kat Facebook saya. Saya ada letak kat Facebook dan saya mungkin akan letak dekat channel saya juga. Kalau nak cari channel saya, cari type dekat situ Adam Alias, mungkin keluar channel saya. Okay, ini adalah pembaharuan mainan yang kita boleh buat dan banyak lagi idea-idea yang boleh dilakukan. Ini salah satu. Jumpa lagi saya di video yang akan datang. Assalamualaikum.